Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas oleh tim Mumtaz di Aula dari Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif daripada tim E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Sila tumpukan perhatian anda. Siaran langsung ini akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di penghujung siaran ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabah al-khair. Ingin mencari kelainan dalam teknik pengajaran dan pembelajaran? Ingin membina aktiviti yang lebih interaktif? Kami, tim Mumtaz di Aula dari Akademi YouTuber Malaysia akan membantu anda membina bahan bantu mengajar yang lebih menyeronokkan. Juga diperkenalkan aplikasi-aplikasi yang menarik untuk dipraktikkan bersama murid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sabah al-khair, selamat pagi. Apa khabar semua rakan-rakan guru dan adik-adik di luar sana? Bertemu lagi bersama kami tim Mumtaz di Aula. Pada hari ini kita bersiaran kali yang ke-20. Siri yang ke-20 dah. Alhamdulillah, berkat doa dan sokongan rakan-rakan guru serta adik-adik di luar sana, kami Mumtaz di Aula masih lagi berjaya, masih lagi mampu untuk meneruskan program kita. Okey, alhamdulillah. Apa khabar semua? Mualim harap semua berada dalam keadaan sihat walafiah. Sihat-sihat hendaknya. Okey. Saya pun, Mualim pun dah lama tak bersiaran. Dah lebih kurang 2 minggu dah, 3 minggu kan. Yalah, disebabkan masalah-masalah dan juga kekangan yang tak dapat dielakkan. Jadi alhamdulillah hari ini kita dapat bertemu kembali bersama-sama Mumtaz di Aula. Baik, Mualim nak perkenalkan seperti biasa sahabat-sahabat konti Mualim. Yang pertama presenter kita pada hari ini, Mualimah Rahayu dari SK Jalan Ilmu Gopeng Perak. Okey, kaif haluki ya ustazah, ya Mualimah? Alhamdulillah, bikhair, alhamdulillah, syukran. Okey, seterusnya sahabat Mualim, Mualim Suhaidi dari SK Kota Rombau. Negeri Sembilan. Berapa sahabat sihat? Alhamdulillah sihat. Okey. Terusnya bersama-sama kita juga Mualim Aisyah dari SK Bandar Sunway Semenyih Selangor. Okey. Alhamdulillah ustazah, ya Mualimah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, seterusnya kita ada seorang lagi ahli Mumtaz di Aula yang tidak dapat bersama kita pada pagi ini, iaitu Mualimah Huda dari SK Lembah Jaya Ampang. Baik, alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT, hari ini kita dapat lagi bersama-sama untuk meneruskan segmen kita, segmen Jom Buat Bahan Interaktif Bersama Mumtaz. Yang sebelum ini dikenali sebagai nama segmen kita, Jom Buat Bahan PDPR Bersama Mumtaz di Aula. Tapi memandangkan sekarang ni kita pun dah bermula dengan sesi bersemuka, jadi tajuk tu agak tidak relevan lagi lah untuk kita gunakan. Jadi kita terpaksa ubahkan kepada tajuk yang lebih menarik. Jom
buat bahan PDPR, jom buat bahan interaktif bersama Mumtaz di Aula. Baiklah, insyaAllah hari ini kita akan kongsikan satu lagi aplikasi ataupun satu lagi bahan software yang kita boleh gunakan terutama kepada guru-guru lah untuk menyediakan bahan-bahan kepada anak murid kita. Jadi sebenarnya siri hari ini adalah kesinambungan daripada siri yang dahulu. Sebelum ni siri yang kedua dulu. Siri yang kedua dulu Muallimah Rahayu dah pernah bentangkan tajuk ini. Jadi memandangkan masa kita, walaupun kita bersiaran selama sejam, tapi masa kita sejam tu memang tak cukup sebenarnya. Jadi hari ini kita sambung lagi, kita bawakan semula Muallimah Rahayu untuk berkongsi dengan kita apa lagi yang menarik dalam aplikasi yang kita nak bincangkan hari ini. Apa dia tu Muallimah Rahayu? Temanya warna orange. Temanya warna orange. Okey. Kalau ada yang boleh type di luar di ruangan chat, kita tengok siapa yang betul. Boleh tengok, ini. Boleh type di ruangan chat tu kalau ada yang boleh teka kot. Okey. Sekarang Muallim tengok kita ada baru 8 orang ya. 8 orang bersama-sama kita pada pagi ini. Tak apa, kita mohon kepada yang dah ada war-warkan kepada rakan-rakan yang lain untuk turut serta bersama-sama kita pagi ini. Adik Nur Amalina dah jawab dah, PowerPoint. Power, betul-betul power. Betul, power, PowerPoint. Tapi sebenarnya walaupun PowerPoint biasa kita gunakan, biasa yang kita jumpa, tetapi sebenarnya kalau kita tak mendalami dia, sebenarnya dia lebih banyak lagi lebih banyak dia punya feature-feature dia yang kita boleh explore. Kita boleh terokai lagi. Jadi insyaAllah kita akan berkongsi dengan anda pada hari ini. InsyaAllah. Okey, baiklah. Untuk adik-adik di luar sana, Muallim tak berikan lagi kod kelas untuk hari ini. Kita tunggu dulu, jemput lagi kawan-kawan yang lain supaya masuk bersama-sama kita pagi ini. Sekarang ni ada 7 orang, war-warkan lagi. Kita nak kalau boleh ramai-ramai lagi masuk, lagi bagus. Okey, lagi best. Okey, baiklah, sebelum kita teruskan, sebelum kita mulakan program kita hari ini, marilah kita sama-sama buka majlis kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Surah Al-Najm. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, mudah-mudahan apa yang kita buat hari ini, kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah memberikan ganjaran pahala kepada kita semua. Kerana apa yang kita lalui hari ini adalah dalam kita boleh kategorikan sebagai menuntut ilmu. Sebagaimana yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, yang makumnya tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina. Bermaksud sejauh mana kita pergi, tuntutlah ilmu. Selagi mana hayat dikandung badan, tuntutlah ilmu dari buayan hingga ke liang lahat. Mana selagi hayat dikandung badan, belajarlah, tuntutlah ilmu. Apa-apa ilmu juga tak ada masalah, insyaAllah. Allah Subhanahu Taala akan berikan ganjaran kepada kita, insyaAllah. Okey, baiklah, hari ini bukan ceramah agama. Kita nak kongsi, kita nak bincangkan tentang apa kelebihan PowerPoint. Okey, nampak gelak dah diorang. Sekarang dia orang yang tak boleh dapat mic ni macam ni lah. Ada je benda dia nak cakap kan. Okey, baiklah, untuk tidak melengahkan masa, Muallim serahkan kepada presenter kita pada hari ini, dipersediakan Muallimah Rahayu. Fala taqabbal masyurah. Silakan. Alhamdulillah kepada Muallim Taufik di atas jemputan hari ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi dalam siri yang ke-20 yang mana sebelum ini husband saya tu memberi sokongan. Terima kasih. Okey, Encik Faizul. Kita akan bersama lagi menyambung PowerPoint.
pada siri yang kedua, kita dah belajar bagaimana, saya dah menerangkan, kita dah berkongsi bagaimana kita nak mengaplikasikan 5 trick ataupun 5 dapatan yang bahan kita boleh dapat daripada satu slide PowerPoint. Ingat lagi tak? Kalau masih ingat, saya ulangkan sedikit dia punya apa features dia, apa yang boleh kita dapat daripada satu slide PowerPoint. Yang pertama, kita boleh siapkan bahan untuk pengajaran secara online, PDP secara online. Yang kedua, kita boleh mencipta bahan PDP video secara offline, ataupun kita merekod video dan kita jadikan sebagai bahan secara offline. Yang ketiga, kita boleh tukarkan ia menjadi dalam bentuk PDF dan kita gunakan sebagai e-book, e-book ataupun kita panggil nota digital untuk anak-anak murid kita. Yang ketiga, itu yang ketiga. Yang keempat, kita boleh jadikan bahan slide PowerPoint kita. Kita savekan dia di dalam JPEG dan kita gunakan ia sebagai bahan pentaksiran melalui game interaktif yang telah kita kupas dalam siri-siri yang sebelum ni. Ada quizzes, Kahoot, Google Form, kita boleh guna Blueprint, kita boleh guna Quizlet, macam-macam lagi yang kita dah kupas dalam Mumtaz ini, boleh digunakan dengan menggunakan bahan-bahan yang telah kita savekan di dalam JPEG, dalam format JPEG. Dan yang terakhir, kita boleh jadikan juga slide PowerPoint kita sebagai bahan pentaksiran sama ada dalam sebagai pembelajaran, as learning, ataupun for learning untuk pembelajaran, ataupun sebagai kita gunakan sebagai bentuk pentaksiran sama ada sumatif ataupun formatif. Jadi sangat memudahkan guru-guru. Saya yakin guru-guru ramai yang dah aplikasikan trik-trik yang telah saya kongsi pada siri yang kedua dulu. Dah lama dah. Ada dalam 3 bulan lebih kot dulu kan. Trik-trik tu. Tapi insya-Allah hari ini saya teruskan lagi untuk siri yang kedua PowerPoint. Sebagaimana telah saya kongsikan dalam beberapa siri saya secara personal dalam siri kelas PowerPoint. Tetapi hari ini saya bawakan khas melalui kelas tim Mumtaz di Aula. Apa yang kita nak lihat, okey, Mu'alimah Aisyah, kita boleh sharekan slide. Kita share slide. Okey, syukran. Okey, kalau lihatkan slide kita, saya letakkan trick. Apa maksud trick? Maksudnya dengan PowerPoint kita boleh gunakan PowerPoint dalam tu dia banyak trick yang kita boleh gunakan, ataupun bukan semata-mata kita gunakan yang asas, tetapi kita gunakan trick dalam PowerPoint supaya kita punya slide, kita punya bahan lebih menarik dan lebih interaktif. Bukan sahaja untuk guru-guru. Kalau kita lihat murid-murid kita pun sekarang ni ada mata pelajaran TMK, betul tak? Ya, betul. Taufik. Mereka ada kan TMK. TMK saya tak pasti ada tak disentuh tentang PowerPoint, tetapi ada guru yang ada buat inovasi menggunakan PowerPoint. Murid boleh mencipta bahan pembelajaran sendiri melalui PowerPoint. Ada maklumat ada kan? Sebab dalam TMK yang telah diserapkan dalam semua subjek, dia memang buat masa ni TMK dia fokuskan pada aplikasi Office. Maknanya macam PowerPoint, kan? Microsoft Word dan juga Microsoft Excel. Dia fokuskan yang tu. Jadi adik-adik yang berada di dalam ni, yang ada bersama kita pada hari ini, boleh implikasikan atau aplikasikan, implementkan trik-trik yang akan Mu'alimah ajar hari ini untuk bahan yang adik-adik nak buat bersama dengan guru-guru. Tak adalah nampak macam bahan ala macam biasa je kan. Kita nampakkan jadi luar biasa sedikit. Bila kita nak nampakkan kelainan sikit ya, Mu'alimah. Betul. Biar dalam bahan yang adik-adik hantar ada wow. Cikgu tengok wow. Lain sikit daripada yang lain. Okey, apa trik kita nak tengok ya? Okey, hari ini ada Amalina, dia kata kalau dekat sekolah menengah ada subjek ASK untuk kelas depan je, macam RK. Kenapa kelas depan je? Ayat dia depan je. Amalina, kelas depan ke kelas belakang tu? ASK tu maksud dia apa ya? Asas Sains Komputer kan?
Oh, asas sains komputer. Ah, kita ada panitia sains komputer kan dalam IU. Ya, betul. Ah, betul. Okey. Amalina boleh ikuti kelas sains komputer yang banyak lagi dalam tu dia orang kongsi. Okey, kita nak tengok ya trik pada hari ini. Okey, saya kongsikan. Okey, trik yang pertama. Okey, kalau adik-adik ataupun guru-guru, cikgu-cikgu lihat gambar ni, slide yang telah saya letak ni, kalau lihat di bawah meja tu, berterabur benda-benda kan. Kalau kita nak tunjukkan susunan yang betul, contohnya kita nak mengajar murid tentang RBT ataupun kita nak asas rumah tangga, kan, cara penyediaan yang betul, cara contohnya lah kita nak letakkan cara susunan yang betul. Kalau bahagian pendidik Islam mungkin kita boleh letakkan pada adab makan dan minum, macam mana cara kita nak menyusun bahan-bahan ataupun peralatan makanan dengan betul. Kita boleh letakkan begini. Bila kita lihat, bila murid-murid kita lihat, oh sedang berterabur semuanya. Okey, dengan satu klik sahaja, ya, kita sudah susun dia menjadi tempat makan yang apa orang kata? Yang kemas ataupun yang tersusun ataupun yang tertib lah. Okey. Ataupun kalau dalam PSV, dalam PSV guru makan ataupun kita belajar tentang matematik pun ada, dalam bahasa Arab pun ada, kita belajar tentang shape, shape ataupun bentuk-bentuk. Kalau kita lihat bentuk kan, bentuk, tahu duduk bentuk. Jadi bentuk, bentuk-bentuk yang ada dalam aplikasi ataupun dalam apa orang kata, dalam bahasa Arab, kalau pelajaran bahasa Arab tahun 6, al-ashkal haulana, bentuk-bentuk yang ada di sekeliling kita. Okey, ada bentuk petak, bentuk ni. Okey, kita letaklah bentuk-bentuk ni. Kita nak murid ataupun kita minta murid sains komputer, Amalina, kita nak kan bagaimanakah bentuk-bentuk ini boleh diciptakan dengan susunan menjadi satu gambar yang menarik. Contoh kan. Okey, dengan satu klik sahaja. Okey, kita lihat. Terus dah jadi gambar. Satu gambar. Satu gambar yang simple. Okay. Magic. Dengan satu klik. Amazing. Okay. Klik je. Dengan amazing. Satu klik lagi, kita tukar lagi. Kita ubah lagi. Maknanya pergerakan antara slide dengan slide tu, kita bila kita present, oh nampak dia perubahan. Ataupun kita, sekali lagi kita ciptakan apakah cara, bagaimana cara ataupun idea-idea yang boleh kita letakkan supaya slide kita lebih menarik apabila dipandang, apabila ditonton, tak adalah benda tu jadi macam apa, kaku. Kita tak nak kaku sebab kita nak interaktif. Sebab sekarang ni banyak kita terapkan kepada murid kita pembelajaran secara interaktif, pembelajaran secara digital, dek kerana hikmah daripada PKP yang telah kita lalui selama hampir 2 tahun ini kan. Banyak benda kita belajar, bukan hanya bersemuka tetapi semua dah melalui digital. Maknanya sekarang ya, saya ada terdengar dalam radio, dia punya istilah dia digital ummah. Ummah digital. Dia panggil kalau dalam IKIM kan, dia dah letakkan sebagai title tu ataupun dia dah letak satu slogan di ummah digital. Ada istilah baru ummah digital sekarang. Istilah baru, betul. Ummah digital. Sebab apa? Sebab kita semua dah digital sekarang ni. Cumanya digital tu banyak lebih ke orang kata, alah digital ni banyak kepada benda yang lara, benda yang apa, benda yang tak ada faedah, mainan TikTok. Tapi dengan benda-benda tu atas kita, sama ada kita nak manfaatkan kepada pahala, kepada kebajikan, ataupun kita nak membawa ia kepada benda yang mudarat. Okey, seterusnya trik yang kita betul tak? Kita selit-selit sedikit kan? Kita selit-selit sikit kita punya kelas hari ni. Kemudian yang seterusnya, Sazah nak, Mu'alimah nak sharekan bagaimana kita nak mencipta perkataan. Okey, contohnya Sazah ambil ya. Mu'alimah ambil bersempurna dengan 100 hari apa, keluarga Malaysia. Malaysia, betul. Ya, kita ambil ni gambar bendera. Okey ya, daripada gambar bendera ni dan daripada perkataan Malaysia Ku Gemilang yang Mu'alimah letak di sini, Mu'alimah nak jadikan dia tulisan yang pelbagai. Kalau tengok contoh yang di atas ni, contoh yang di atas ni Mu'alimah letakkan gambar bendera tadi berada di dalam tulisan.
Bagaimana cara kita nak treat tu. Kalau anak-anak murid ataupun anak-anak kita ataupun guru-guru kita nak pelbagaikan lagi slide-slide PDP ataupun slide-slide presentation, sama ada letak, kita letak nama kita dalam tu, dalam tulisan tu ada muka kita. Macam mana kita nak letak kan? Nanti belum lagi kod belum diberi lagi. Sabar. Puteri Adriana sharekan dulu kita punya segmen khas ini supaya ramai lagi boleh dapat manfaat. Nanti kita bagi kod. Ajak kawan-kawan yang lain masuk dulu baru kita bagi kod. Okey. Sekarang dah berapa? Berapa view kita? Kita ada 13 setakat ni. 13. Cukup 20 kita masukkan kod. Kita masukkan kod. Okey, kemudian bawah ni juga ada lagi tulisan, nanti kita akan sharekan, saya akan sharekan sebab dia ada slide. Kita akan share bagaimana cara untuk kita ciptakan daripada perkataan-perkataan itu, kita akan tukarkan dia menjadi gambar, kita boleh jadikan dia seketing gambar, kita boleh jadikan dia seketul begini. Tengok tulisan yang Mu'alimah goyangkan ni. Kalau yang pertama tadi, kita boleh edit perkataan dia. Contoh dia, Alimah nak letak Malaysia ku gemilang tukar kepada cemerlang. Dia masih lagi tidak berubah. Okey, tidak berubah dia punya. Masih lagi mengikut gambar yang kita nak. Contoh sebabnya kalau kita letakkan gambar tu di belakang tu gambar kita ataupun gambar pemandangan, contohnya kita letak cemerlang, gemilang, terbilang, gambar tu semua mengikut apa orang kata feel, picture feel yang kita tentukan sebentar tadi kan. Kita boleh edit. Tetapi gambar yang kedua ni bawah ni dia tak boleh edit. Nampak? Dia tak boleh edit sebabnya dia dah jadi seketul seperti JPEG. Jadi gambar. Menarik. Rugi adik-adik yang tak masuk, rakan-rakan guru yang tak sempat nak join pun saya rasa rugi hari ni sebab kita perkongsian ni bukan senang kita nak dapat secara percuma pula tu. Percuma. Percuma sahaja tanpa sebarang. Sebab selalunya kelas PowerPoint ni banyaknya saya lihatkan berbayar. Diorang ajar PowerPoint ni dengan bayaran yang tinggi. Sebab apa? Sebab PowerPoint sebenarnya banyak sangat trick ataupun tricks yang kita boleh gunakan. Ada paralyze, ada macam-macam lah kalau nak sebutkan. Kalau kita lihat dalam YouTube memang banyak sangat trick-trick yang digunakan daripada PowerPoint. Nampak seolah-olah seperti video apa orang kata profesional, seolah macam pakai AI, contoh macam kita pakai Photoshop, sebenarnya daripada PowerPoint sahaja. Okey, bagaimana kita nak mencipta? Bagaimana kita nak mencipta yang pertama? Kita share. Okey, yang pertama kepada yang kedua tadi. Dia pergi yang kedua, kita cuba buat. Saya buka satu slide yang baru. Okey, kita lihat satu slide yang baru. Okey, contohnya. Okey, yang tadi saya letakkan nama dia, kita letakkan sebagai trick dia adalah morph. Okey, morph. Okey, kalau adik-adik ataupun cikgu-cikgu pernah menggunakan apa orang panggil trick ni, transition ni, dia berada di bahagian transition. Okey, boleh komen di bawah. Transition ni kita banyak boleh guna dia. Sama ada dia boleh menggunakan elemen-elemen, kita boleh gunakan dia menggunakan huruf-huruf, perkataan ataupun elemen gambar yang ada pada slide tu. Okey, kita letak dulu satu contoh. Saya letakkan beberapa beberapa shape. Contoh saya nak membina contoh kita ambil daripada asas RBT. RBT kalau kita tengok murid-murid perlu daripada shape-shape yang ada, murid-murid perlu menjadikan shape ini bentuk kan. Kita ada belajar bentuk produk, asas produk. Contoh saya letakkan. Okey, kita ada satu papan dan empat batang kaki kayu. Okey, contoh
Okey, contoh. Okey, daripada 8 dan juga 4 batang ni, jadikan dia satu bentuk produk. Okey, contoh kita nak present. Okey, produk apa yang kita nak? Contoh eh. Okey, contoh kita letak yang ni. Okey, kita letak satu. Daripada ni yang asas dia. Asas dia kita letakkan satu papan. Satu papan, kemudian ada beberapa apa orang panggil kayu lah. Kayu eh. Daripada 5 bahan ini jadikan satu produk. Okey, apa yang perlu adik-adik buat ialah kita yang pertama pergi kepada slide di tepi ni, bahagian slide clipboard ni. Okey, kita pergi ke duplicate slide. Kita duplicatekan slide tadi menjadi dua. Tengok eh dekat sini. Boleh nampak eh dekat sini. Di sini jadi dua. Ada dua. Okey, yang kedua ni, yang kedua, yang pertama jangan usik, yang kedua kita usik. Yang kedua, apa yang perlu adik-adik hanya susun sahaja. Contoh nak buat yang pertama, idea dia ialah buat meja. Okey, buat meja contoh eh. Okey, yang ni kita kedepankan. Macam mana kita nak kedepankan? Kita hanya pergi kepada arrange. Arrange kita bring to power, to front. Okey, bring to front, ada bentuk meja kan? Dah ada bentuk meja. Okey, apa yang adik-adik perlu buat? Bila berada di yang kedua ni, okey, daripada yang pertama nak pergi kepada yang kedua. Pergi kepada yang kedua ni, slide yang kedua, pergi kepada transition, okey, pergi kepada move. Yang pertama nampak eh, kalau kita lihat dia kata apa? Dia kata move things on the previous slide to their new location on the current slide. Ubahkan benda-benda yang ada daripada yang sebelum, slide yang sebelumnya kepada location yang baru. Dekat mana kedudukan yang kita nak letak yang baru pada slide yang yang semasa. Okay, to the get. Malik Mahayu. Ya. Yeah. Sebelum kita pergi lebih dalam eh, sebelum pergi lebih jauh. Apa versi yang mana yang boleh guna? Sebab dia kalau tak silap PowerPoint ni, okey macam saya sekarang ni saya pakai 2016. 2016 dia tak ada lagi function untuk morph ni. Tak ada kan? Ya. Yeah. Jadi okey. Versi yang berapa yang ada? Okey, setahu saya versi yang terbarulah 2019. Macam yang saya guna ni 2019 dan 365. 365 ada. Kan? 365 ni biasanya memang update lah. Memang cemerlang lah kan. Oh yang dalam 2016 pun tak ada kan? Sebab hari tu saya tengok 2010 tak ada. Dia kalau tak silap kita, dia bermula dengan 2019. Ya, 2019 dan ke atas. Tapi ke atas. Yang latest sekarang ni 2019 lah. Tetapi yang saya jumpa Adobe Photoshop dan Adobe Illustrator ada yang dah 2022 punya version. Memang apa, memang dah laju kan. Tapi yang untuk PowerPoint ni 2019 ataupun 365 ada. 365. 365. Sebab ni yang lama-lama dia memang tak ada lagi morph ni. Sebab morph ni apa, trik yang baru. Okay, yeah. Trik yang baru. Okay. Dia kata pun, cikgu macam mana nak update PowerPoint? Okay. Macam mana nak update PowerPoint? Update PowerPoint macam mana caranya? Kita kena update Office. Sebab PowerPoint ni tak boleh update dia seorang je. Dia kena kita updatekan Office, Microsoft Office kita updatekan. Jadi dalam tu dia ada sekali Word, ada Publisher, ada Excel, ada PowerPoint, ada Access, ada Outlook, macam-macam lagi. Itu kena, kita biasanya kena beli kan. Kita kena belilah. Ataupun kalau boleh, kalau anak-anak didik kita ada yang berhajat, boleh minta ibu ayah usahakan. Sebab saya punya 2016. 2016 dia tak ada morph ni. Sebab apa? Sebab morph ni adalah trik yang baru. Bila yang baru dia update kepada, dia mesti nak suruh beli. Dia nak suruh update lah tu. Suruh nak update yang baru. Jadi kita dapatlah function yang baru. Kena beli, okay. Maklum Ayu, Maklum Suhaidi tadi ada apa yang nak diperkatakan tadi? Ya. Maklum Suhaidi, silakan. Fadal. Okay, saya cuba buka menggunakan Office 365 online. 365 online dia ada mod. So siapa yang tak ada, kalau tak ada Office yang latest tu, dia boleh gunakan 365 secara online. Dia dekat portal 5 lah. Ada. Okay. Maknanya, buka portal 5. Kita klik kepada Office 365 tu, betul Malim?
Kan? Ah, okey, maknanya adik-adik pun boleh gunakan, rakan-rakan guru boleh gunakan kalau tak ada, kalau nak beli mahal, kita boleh gunakan secara percuma melalui akaun Delima kita. Ah, tapi semua ada akaun Delima Okey, silakan Mu'alimah Ayu. Mu'alim Suhaidi, kalau daripada kita guna Google, yang kita guna Google Slide tu, dia ada ke Moh? Saya tak perasan pula. Google Slide tak ada, tak ada. Tak ada kan? Ada yang tiga nama. Terhad. Terhad, betul-betul. Okey, kita sambung. Okey, kita pergi kepada Moh. Okey, kita hanya klik kepada Moh. Okey, pada Moh ni, pada Moh ni dia kata ada, try the new Moh transition. Just duplicate a slide and drag stuff around. Maknanya kita boleh dragkan benda-benda yang ada dalam slide yang sebelum tadi menjadi yang baru. Dia juga kalau kita lihat di hujung ni dia ada banyak transition ni kan. Di hujung ni dia ada effect dia. Effect option. Yang pertama dia ada objek. Sama ada kita nak nampak perubahan objek tu ataupun kita nak nampak perubahan word. Dia ada word, words ni bermakna huruf-huruf, perkataan-perkataan tu. Sekejap lagi kita tengok dia akan jadi bergerak, dia akan interact lah, dia akan interact sikit supaya jadi cantik Kemudian karakter-karakter ni dia boleh gabungkan antara objek dengan words. Okay, kita lihat kalau kita dah tekan apa akan jadi, kita lihat okay, saya letakkan slide dia. Okey, saya buka slide. Kita tekan. Okey, dia akan jadi tak? Nampak? Pergerakan dia tu. Puan Lima, bermaksud pergerakan tu kita just klik yang tadi saja. Efek dia tadi secara automatik benda tu akan bergerak sendiri. Dia akan bergerak sendiri. Lah. Bukan kita atur. Dia akan bergerak secara macam tu. Kita nampak lah. Okey, contoh kita ajar pada murid. Okey, daripada empat bentuk asas. Okey, jadikan satu bentuk yang kamu suka. Okey, apa bentuk yang pertama? Okey, yang pertama kita tak adalah nampak terus budak nampak apa. Nampak jadi meja seketul. Kalau macam ni dia nampaklah pergerakan tu kan. Apa yang nak disusun. Yeah. Kalau contoh kita main, kalau sains ada blok kan. Ada blok-blok ataupun macam kita panggil apa Lego tu. Dia ada pergerakan-pergerakan Lego tu. Jadi bila masuk, dia akan kita klik, dia akan terus bergerak macam tu. Okey, terus bergerak sahaja. Okey. Okey, yang kedua. Ataupun okey, yang kedua kat di sini, kita letakkan di sini contoh kita letakkan perkataan-perkataan. Okey. Daripada sini kita letakkan perkataan-perkataan, kita masukkan perkataan. Contoh dia, kita insert box macam biasa. Okey, kita nak lihat Moh dari sudut letters, dari sudut perkataan. Words dia, words kan. Okey, saya letakkan selamat. Tengok selamat datang ke segmen khas Mumtaz di aula. Okey, saya besarkan. Okey kita basic jelah. Bila yang bila kita letak yang pertama ni, saya copykan dia, saya letak pada slide yang kedua. Okey, slide yang kedua tadi. Slide yang kedua tadi kita nak letakkan tadi kita dah letak selamat datang ke segmen khas Mumtaz di aula. Okey, yang kedua kita nak letakkan contoh dia apa ayat yang best bagi idea. Okey, contohnya kita letak selamat. Contoh selamat. Tak bestlah. Okey, jom aplikasikan apps menarik bersama kami. Contoh. Okey, bila kita letak juga di bahagian slide ni, kita letakkan juga transitionnya, kita ambil Moh. Okey, kita letakkan efek dia. Tadi kita ambil objek kan? Kita ambil words. Okey. Ataupun kita boleh pilihkan karakter. Kita lihat dia punya pergerakan dia. Okey, jom kita lihat apakah pergerakan yang akan berlaku. Satu, dua, tiga. Kita nampak dia.
dia bergerak macam apa orang panggil macam reformasi, macam formasi pula. Formasi macam kawan buat formasi tu kan. Dia akan masuk, dia akan masuk macam tu kan. Kalau kita banyakkan lagi, contohnya kita perbanyakkan lagi perkataan tu, kita tukar lain kan. Apa lagi, bersama Mumtaz dengan 20 siri menarik setia, okey, sepanjang segmen, ayat Zazah ni. Okey, kita tukarkan lagi, kita ambil karakter juga, okey, kita lihat daripada yang awal tu, dia punya pergerakan huruf tu, cantik. Okey, dia baca, jom aplikasikan apps menarik. Kemudian dia jalan lagi bersama Mumtaz. Huruf-huruf tu yang bergerak. Sepanjang, salah guna ejek dia, sepanjang. Kan? Huruf-huruf sepanjang. Itu yang huruf-huruf itu yang bergerak. Supaya dia nampak move tu, kedudukan dia. Apa peralihan antara transition ke transition yang baru. Dia pergerakan tu. Formasi huruf dia berjalan macam apa orang kata. Cantik lah. Kalau kita lebih kreatif, kita boleh kreatifkan lagi. Contoh dia dengan yang gambar ni, kita nak letak jadi apa? Kita letak jadi, okay, kita tengok kita try kita send balik ke belakang gambar ni. Okay, kita letakkan gambar-gambar ni. Okay, kita letakkan warna dia, kita tukar warna pula, kita try Okay, apa akan jadi? Okay, kita lihat apa akan jadi. Dia bergerak. Okey. Kita boleh pelbagaikan. Morph ni dia boleh pelbagaikan. Kita boleh, sebab ada yang buat, contoh dia kita nak buat bentuk gambar burung. Burung tu daripada kecil ke besar, kita boleh masukkan. Contoh kita insert. Kita ada masa banyak kan. Okey, lagi satu set lagi kita share yang tulisan tu. Awal lagi. Okey, kita sharekan. Pernah tengok satu sebelum ni kan? Transition daripada apa, kanak-kanak, daripada baby sampai ke besar kan? Kan, ya, ada. Berubah betul? Muka. Boleh nanti Mu'alim Saidi dengan Mu'alim Taufik buat. Gambar baby sampai sekarang. Gambar tak? Boleh je. Okay, kita masukkan gambar contoh kita masukkan gambar. Kita letakkan, kita tengok gambar burung ni. Okey, gambar burung kita download lah, kita ambil daripada file yang sedia ada dalam kita punya device, ataupun kita nak ambil daripada internet pun boleh. Sebelum tu nak mencelah, kita nak bagi kod dululah. Okey, kita bagi kod. Ada 37 minit kita bersiaran. Okey, baiklah, adik-adik di luar sana bersedia untuk kod yang Mualim nak berikan. Okey, Mualim akan berikan 3 kod. Kita bagi terus sebab ni kita dah bagi lewat. Dengan harapan makin ramai lah yang masuk kelas kita. Tapi setakat ni ada 13 orang pun dah cukup. Alhamdulillah. Tapi tak apa. Ini rezeki adik-adik yang turut serta dengan kita pada hari ni lah. Okey, baiklah. Kod yang pertama adalah huruf A. Kod yang pertama. Yang kedua, nombor 1. Yang kedua, nombor 1. Dan yang ketiga, nombor 3. Yang ketiga, nombor 3. A13. Okey. Baiklah. Kita teruskan kembali kepada Mu'alim Rahayu. Okey. Terima kasih. Tak apa, sebab adik-adik kita tahu sekarang ni time orang bercuti. Jadi memang tak ramai yang akan melihat secara live. Nanti diorang akan tengok, siapa yang masih belum berkesempatan boleh tengok semula ataupun tonton siaran ulangan ulang siar. Okey, kita ambil contoh lagi satu daripada gambar burung ni. Contoh kita nak kita duplicate ke? Okey, kita akan letak dia jadi besar sikit. Dia akan jadi apa orang kata, pergerakan burung tu kita akan tengok nanti dia besar. Okey, kemudian kita letak burung tu ke sini pula. Kita boleh pelbagaikan kita punya slide kita. Ikut suka-suka hati kita ataupun ikut kreativiti daripada apa yang kita nak buat. Apa yang kita nak.
Okay, daripada kita nak buat benda-benda apa, asas-asas daripada slide, okay, kita boleh pelbagaikan. Macam ni objek lah. Okay, kita lihat eh. Okay, apa akan jadi dengan burung-burung ni. Okay, kita klik. Okay, ataupun dia akan bergerak. Dia akan bergerak-gerak macam tu lah. Kalau kita nak besarkan daripada kecil ke besar boleh, daripada besar ke kecil boleh. Okay, kita dah settle bahagian morph. Boleh cuba eh morph ni dengan tiga karakter, objek, word dan juga karakter. Okay, kalau yang tu kita boleh baca nanti, baca kat situ. Daripada huruf kecil jadi huruf besar, daripada huruf besar jadi huruf kecil, semua dia boleh jadi. Okay, kemudian kita nak try tengok bahagian daripada shape. Kita nak main dengan shape. Ini kalau tengok dalam kelas bersama dengan siapa hari tu? Malau. Pak Malau kan? Pak Malau ada. Okay, asasnya ialah dua benda. Asasnya yang pertama, okay eh, saya letakkan dia punya slide baru dia. Okay, asasnya kita kena ada dua benda. Dua benda maksudnya yang pertama kita nakkan ada perkataan. Okay, contoh perkataan kita letakkan apa ya? Apa perkataan yang best? Contoh Malaysia juga ya. Keluarga Malaysia. Okay, keluarga Malaysia. Okay, keluarga Malaysia kita besarkan supaya kita nampak lebih jelas lah. Sebab saya besarkan. Okay, saya besarkan supaya nampak lebih jelas. Okay, dan saya nak tulisan, cari tulisan yang gemuk-gemuk supaya kita nampak efek dia lebih jelas. Okay, efek yang lebih jelas. Okay, macam ni. Ya, ya. Okay. Okay, efek yang lebih jelas. Kalau kita nak tengok dalam kalau kita nak nampak lagi dia punya apa efek tu kan, kita ambil lah tulisan yang besar-besar macam ni. Okay, kemudian yang kedua kita ada elemen picture. Okay, picture kita ambil lah. Macam saya ambil gambar bendera Malaysia, senang kita nak tengok asas dia. Okay, daripada gambar bendera Malaysia ni, yang pertama kita nak buat yang boleh edit tadi. Yang boleh edit. Okay, bila kita ambil keluarga Malaysia, kita hanya perlu highlightkan semua. Kita highlightkan semua ni. Kemudian kita pergi kepada format. Okay, kepada format ataupun kita tekan kepada klik kanan ni. Okay, klik kanan. Kita pergi kepada format shape. Okay, dia pergi format shape. Okay, bahagian format shape ni ada dua. Satu shape option dan satu lagi text option. Shape bermakna shape yang luar ni lah. Shape luar tu kalau kita letak dia ada shape macam tu. Dia nampak shape shape ni lah. Shape shape tu yang bitik tu. Tapi kita bukan nak yang tu. Kita nak no fill tu. Kita nakkan text option. Kita akan masukkan shape dia. Sama ada kita boleh masukkan solid color kita boleh pilih lah sini macam biasalah. Warna biru ke ataupun warna merah ke warna orange ke. Okay. Tapi ataupun kita nak ambil gradient fill ni, dia akan ada dua color, tiga color yang boleh kita masukkan. Tetapi hari ni saya nak menggunakan picture on texture fill. Apa yang perlu kita tekan, pada situ kita tekan kepada insert. Okay, dia dah tiba-tiba jadi sebab saya dah gunakan tadi. Okay, kita pergi kepada picture. Kita hanya pergi kepada insert. Kita ambil sama ada online ke. Kita try ambil daripada online. Kita ambil Malaysia punya bendera contoh eh. Tadi bendera tadi kita dah ada satu gambar bendera. Kita ambil yang jenis lain pula. Okay, bendera Malaysia. Contohnya kita ambil gambar okay, yang ni. Okay, dia dah jadi. Apa orang kata? Oh, sebab tepi dia tu, gambar tepi dia tak cantik. Okay, tak apalah, kita ambil yang sedia ada lah. Okay, baik. Ini adalah gambar saya ambil daripada file yang saya ada. Okay, gambar yang sedia ada. Okay, kita lihat. Dia dah masukkan bendera ni berada dalam fill kepada font yang kita guna. Sama ada kalau kita nak edit di sini bolehlah. Keluarga Malaysia, Malaysia Gemilang. Kita lihat eh. Apa lagi? Cemerlang. Dia akan keluar je. Dia akan keluar je semua ikut feel daripada gambar yang kita pilih tadi. Okay? Itu yang pertama. Bolehlah kalau nak buat gambar muka orang, muka-muka adik-adik, nak gambarkan ikut dalam tulisan tu pun boleh. Okay.
Okey, yang tu yang pertama. Kemudian yang kedua, daripada gambar ni kita nak masukkan apa kita kata? Kita nakkan nak dia punya efek dia daripada gambar tulisan, kita nak masuk efek ni. Yang macam JPEG tadi. Apa yang perlu kita buat? Kita ambil gambar, kita klik kepada gambar, kita tekan control dan kita klik kepada perkataan. Kepada perkataan. Okey. Kita pergi kepada drawing tools. Kita pergi kepada drawing tools format. Dia ada format satu lagi, picture tools. Kita pergi kepada drawing tools. Okey, kita lihat di tepi ni banyak shape. Insert shape. Kita pergi kepada merge shapes. Merge shape shapes ada ada lima eh. Union, ada combine, ada fragment, ada intersect dan juga subtract. Okey, apa yang perlu kita buat? Sekarang kita nakkan gambar ini berada dalam tulisan. Kita klik gambar, okey, klik gambar dan klik tulisan. Kita pergi kepada merge. Okey. Jap. Sorry. Kita klik tulisan dulu sebab tulisan nak masuk ke dalam gambar eh. Tulisan, kita klik ke gambar, kita pergi kepada merge. Okey, dia akan combine. Jap eh. Sekarang dah terbalik dah ni. Okey. Silap. Okey. Okey, kita jangan yang penting jangan letak. Saya tersilap ni. Sepatutnya dia tak masuk sebab gambar ni Malaysia ni berada di luar. Dia mesti masuk ke dalam. Okey, saya letakkan dia di bahagian depan, front. Okey. Kita nak yang mana? Kita nak gambar yang sini ke? Kita nak yang sini ke? Bahagian mana? Yang sini ke? Bahagian mana? Okey, kita nak ambil bahagian sini contoh eh. Okey, contohnya kita ambil bahagian situ, kita klikkan font, kita klikkan gambar, kita mergekan shape dia. Okey. Itu terbalik. Okey. Klik gambar. Okey eh, kita tengok apa akan jadi. Kalau yang pertama, kalau union ni dia akan tenggelam teruslah. Kalau yang kedua, combine. Combine ni bila dia combine dia seolah-olah kita, apa orang panggil, kita crop. Kita crop gambar yang kita ada. Kita tengok eh. Kita crop gambar dia. Nampak? Dia jadi tulisan tu kita crop pada seolah-olah kertas bendera tu kita cropkan dia dengan bentuk tulisan ni. Bentuk tulisan ni. Okey, yang tu yang pertama. Okey. Kita back. Okey, kita back balik. Kita tengok kalau kita menggunakan function yang kedua, kita ambil fragment. Okey. Untuk fragment, apa akan berlaku pada fragment? Fragment ni saya suka juga. Fragment ni dia potong. Dia potong bendera tu, bentuk tulisan yang kita nak tanpa dia buang warna tu. Okey. Apa yang kita nak contoh eh? Kita try eh. Okey. Kita nampak eh? Nampak dia bahagian sini, bahagian bawah ni. Kita sekarang okay. Saya nak buang bendera ni. Saya delete bendera tu. Saya naikkan ni ke atas. Nampak pun tak? Boleh kalau juga. Pun boleh juga. Kita ambil ni kita buang lah. Kita buang lah yang di dalam ni. Kita buang di dalam ni supaya kita boleh nampak macam ni kan. Yang ni dia jadi satu tulisan, satu gambar. Macam ni. Satu huruf, satu huruf lah. Satu huruf. Kita boleh nak kecilkan, nak besarkan. Kita boleh kita bolehlah nak besarkan, nak kecil. Kita nak susun macam mana kan? Kita boleh susunkan. Okey. Kalau yang yang tu yang function yang kedua. Okey, dia jadi satu gambar eh. Jadi bukan satu gambar, jadi setiap huruf satu gambar. Kalau kita nak cantikkan dia contohnya kita nak letakkan dia border. Border dia maksud, kita huruf tu menjadi shape lah kan? Ya, yeah, jadi shape. Jadi shape. Jadi bentuk shape. Macam ni ha. Jadi besarlah. Kita besarkan pun dia tak ada masalah. Dia tak akan pecah. Kan? Okey. Ini kalau kita gunakan apa tadi? Faucet tadi kan? Kejap. Saya ambil lagi. Okey. Baik. Okey, seterusnya kalau yang satu lagi kita tengok. Okey, apa akan jadi? Kita ambil perkataan yang sama. Tadi sudah terguna yang tadi. Malaysia Gemilang. Okey. Lupa nak copy paste.
Okey, kita besarkan kakak tadi. Okey, kita ambil gambar bendera tadi. Okey, gambar bendera tadi. Okey, sekarang bendera tu kita nak dia berada di belakang lah. Okey. Sorry, di belakang. Okey. Tulisan ni kita besarkan lagi supaya kita nampak dia jelas. Okey, kita klik, kita tengok function yang seterusnya. Kita klik gambar, kita klik tulisan, kita pergi kepada format. Tadi dah guna fragment, kita pergi intersect. Intersect ni dia akan jadi gambar seketul. Tengok dia jadi seketul. Kalau macam tadi dia satu-satu huruf. Satu. Kalau yang ni dia jadi seketul. Seketul lah. Malaysia ku. Okey. Jadi seketul. Okey. Contoh lagi. Kalau tengok kita, kalau kita ambil pula apa jadi dengan subtract. Subtract yang tadilah, dia akan sama macam combine lah. Dia sama macam tu. Dia jadi seketul juga. Dia jadi macam apa, seolah-olah kita cropkan gambar tu. Dengan menggunakan format apa shape tadi pun kita boleh membuat, kita boleh buat apa, jigsaw puzzle, nak buat puzzle sendiri. Nanti kita akan kongsi di lain siaran lah, sebab kita dah 11.50 dah kan. Okey, ada soalan tak daripada adik-adik kita ataupun daripada guru-guru? Ahlan. Assalamualaikum. Udah. Balik kenduri, baru nak pergi kenduri kahwin. Rombongan. Ada comel tu kan. Rombongan perantin kan. Siapa yang dah wujud? Aduh. Jangan bawa rombongan, apa, suami pergi kahwin sudah. Bawa orang tak apa. Okey. Okey, baik. Itu perkongsian kita berkenaan dengan PowerPoint pada hari ini. Trik-trik dia. Trik-trik dia. Sorry ni. Malam nak kena tengok balik lah. Okey. Yang ni saya suka yang ni. Saya suka yang ni. Yang ni. Yang ketiga tadi. Saya suka. Sila grup, kita grup kan, kita boleh besarkan ke, kita nak kecilkan kan. Ataupun kita boleh, apa orang kata, kalau kita ungroupkan dia, kita balik, boleh susun, kita boleh susun besarkan. Macam kita nak buat bentuk-bentuk lain kan. Tapi belakang dia still kita ada tulisan dia. Still kita ada, apa orang kata, background dia, background. Nak bukan dia boleh kan? Ha? Nak move kan dia boleh tak? Boleh move. Mari kita try move kan. Okay, kita selerakkan dia dulu. Selerak lah, sepahkan dia. Kita sepahkan dulu. Okay, kita sepah-sepahkan dia. Sementara kita nak habiskan masa kita hari ni. Okay. Tinggal 10 minit lagi ni. 10 minit lagi. Kita sepah-sepahkan dulu. Oh, saya lupa nak. Okay, kita susun balik Saya lupa nak copy dia. Okay. Kita copy yang ni. Lepas tu kita susunlah balik. Malaysia tu cemerlang. Tak ada kerja ya? Malaysia. Oh, ramai pergi bayar saman sana ya? Oi, macam. Pergi bayar saman. Beratur banyak. Hari ni last ya? Hari ni last. Saman polis hari ni last. JPG lanjut. Saya kena teringin juga seorang adik saya pergi. Tapi dia kata sempena satu hari. Tak payahlah, mesti lah ramai. Tak payahlah. Gemi. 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 Aduh. Melewong. Okay, gemilang. Jadi kita akan move-kan dia. Saya pun tak terfikir nak move-kan dia tadi kan. Okay kita move-kan. Di sini kita move-kan. Kita masuk transition. Gitu. Wow. Okay. Satu, dua, tiga. Ni buat gimmick pelancaran apa-apa pun boleh juga. Gimmick pelancaran dengan satu tekan dia bagi dekat dia mouse ni seketul dekat peras ni. Dia tekan dia akan cerita kan. Maknanya kita lagi banyak elemen boleh. Lagi best. Kita buka minda kita PowerPoint ni berkaitan untuk slide semata-mata. Gunanya. Okay.
Nanti saya nak buat lah, nanti kita buat apa-apa ni kan. Idea juga tu. Kita masukkan banyak karakter dia, banyak elemen dia. Kita ni bila Prasmi bagi dia satu mouse. Prasmi pun heran. Kenapa bagi mouse pula kan? Jarang sangat lagi gimmick Prasmi bagi mouse kan. Kita bagi dia tekan ya, sekali ya. Je. Tapi dia, mouse tu isi rebel lah. Kena cantik sikit kan? Kena polish dulu. Okey, baik. Sekian itu perkongsian kita untuk hari ini. Saya serahkan semula kepada Mualim Taufik. Ahlan. Okey, syukran. Terima kasih diucapkan kepada Mualimah Rahayu di atas pembentangan persembahan PowerPoint tadi. Oh, sangat menarik eh. Kita pun teruja sebenarnya sebab kita tak pernah buat. Jadi bila kita nampak benda yang baru ni, dia memang menariklah. Kita nak cakap kita ni perlu terukai benda-benda baru macam ni. Jadi untuk maklumat juga kan, tadi untuk apa dia punya menu MOF tu hanya 2019 ke atas sahaja yang ada menu tu. Maknanya 2016 tak ada. Tapi untuk kita fit picture or texture fit tu yang 2016 pun dah ada, dah boleh buat, tak ada masalah. Kan? Cuma itulah dia punya perbezaan lah antara yang terkini dengan yang lama. Jadi sebab itulah dia orang berniaga bisnes kan. Jadi dia kena ada update baru. Kalau kita nak, kita kena beli. Itu je, tak ada apa pun. Okey, baiklah. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Mualimah Rahayu di atas pembentangan yang cukup menarik tadi. Sebab saya Mualim sendiri tertarik. Jadi insyaAllah lepas ni kita boleh sama-sama praktikkan, kita boleh sama-sama cuba buat untuk anak-anak murid kita ataupun untuk macam yang Mualimah cakap tadi lah, untuk jimik pelancaran ke kita boleh buat kan, tak ada masalah. Okey, baiklah. Jam pun dah menunjukkan 11.56. Kita dah bersiaran secara 56 minit daripada bermula jam 11 tadi. Okey, baiklah. Sebelum kita mengundur, kita tutup tirai segmen kita hari ini, Mualim ingin berikan, kita nak berikan dulu kod, 3 kod yang terakhir untuk adik-adik isi, kemudian boleh claim dalam mata kredit Ayu. Okey, link untuk mata kredit Ayu telah diberikan di awal-awal tadi pun ada pada channel Mualim pun, channel Mualim dah pin kan, jadi boleh tengok. Tapi tak apa, kita minta Mualimah Aisyah pinkan lagi sekali, isikan lagi sekali link untuk mata kredit Ayu. Okey, baiklah. Okey, kod Mualim bagi teruslah. Mualim bagi 3 kod yang terakhir. Okey, 3 kod yang terakhir. Yang pertama 4. Kod yang keempat nombor 4. Okey. Kod yang kelima nombor 1. Dan kod yang keenam nombor 1. Jadi 4, 1, 1. Okey, Mualim sebutkan sepintas lalu ke 6 kod mata kredit ya. Kod hari ini adalah A1 3 4 1 1. Okey, itu dia kod untuk hari ini. Jadi adik-adik dah dapat, jangan tulis di ruangan chat, dah boleh terus claim ya. Claim. Boleh klik link yang telah diberikan, kemudian isikan kod berkenaan, kemudian dia punya presenter punya password adalah t.me/norahayuayub. Itu kita punya okey, Mualim Aisyah dah pasteskan di ruangan chat t.me/norahayuayub n huruf besar, r huruf besar dan a huruf besar. Okey, itu untuk adik-adik yang turut serta bersama kita pada pagi ini. Okey, untuk guru-guru ataupun untuk adik-adik yang lain memerlukan. Okey, kami Mumtaz di aula tetap walaupun telah bersiaran selama 20 siri, kami tetap menyediakan sijil untuk adik-adik dan juga rakan-rakan guru di luar sana sebagai simpanan. Sebab kita dah ada contoh, kita dah ada Mualim Suhaidi, Mualimah Rahayu dah mohon sebagai guru cemerlang. Benda-benda ni sebenarnya sangat-sangat berguna. Nampak tak? Jadi dalam masa yang sama, selain kita bagi sijil untuk penglibatan kita, sijil tu juga membantu kita untuk mohon guru cemerlang nanti. InsyaAllah, mudah-mudahan rakan-rakan guru yang mohon nanti akan berjaya hendaknya. Amin. Okey, link
Untuk sijil telah diberikan, diletakkan di ruangan chat. Kod sijil kita hari ini adalah hashtag P.2. Hashtag P.2. Itu untuk sijil. Okey, masukkan. Klik link tersebut, kemudian masukkan kod kita hari ini dan boleh isi maklumat yang dikehendaki. Kemudian bagi guru-guru, rakan-rakan guru, di akhir sekali jangan terlepas untuk menekan link SPL KPM yang telah disediakan bersama-sama link sijil tersebut, ya. Okey, baiklah. Sebelum kita tutup tirai kita pada pagi ini, jadi Mok Alim nak beri kesempatan untuk rakan-rakan konti menyampaikan sepatah dua kata. Okey. Kita mulakan dulu dengan Mu'alimah Huda dalam perjalanan tu. Silakan Mu'alimah. Okey, minta maaf tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengar tak suara? Dengar. Sebab tak pakai apa-apa. Okey, sorry tak dapat join daripada awal. Okay, terima kasih pada yang join hari ini. Teruskan bersama Mumtaz setiap hari Ahad. Okey, bye. Okey, syukran kepada Mu'alimah Huda. Hati-hati dalam perjalanan. Semoga selamat sampai dan tiba-tiba urusan semua sekali. Ini Mu'alimah Huda rombongan, ya, membawa rombongan pengantin. Ke mana tu Mu'alimah Huda? Ke Kedah. Ke Kedah. Dari Penang ke Kedah. Orang utara belakang ni. Okey, seterusnya dipersilakan Mu'alimah Aisyah selaku control host kita pada hari ini. Dipersilakan Mu'alimah. Okey, terima kasih Mu'alim Taufik. Baik, cuti-cuti juga. Okey, segmen khas Mumtaz sentiasa ada bersama anda. So, siapa yang free boleh join kami. Okey, bye-bye. Okey, syukran Mu'alimah Aisyah. Seterusnya, pemerhati kita. Pemerhati yang sentiasa memerhati. Tak lekang dengan senyuman. Mu'alim Suhaidi, dipersilakan. Jangan saka sudah. Okey, terima kasih kepada Mu'alim Al-Hayu. So, tak perasan dah habis waktu ni. Rasa macam sikit sangat, kan? Sekejap no, kan? Ya, itulah masalah kita. Biasa 5-6 trik dia bagi. Hari ni 2 trik saja. 2 trik saja dia bagi. So banyak trik yang Mu'alim Al-Hayu ada. Okey, nak tahu apa trik-trik yang akan dikongsikan, tetap setia bersama kami tim Mumtaz di Aula setiap hari Ahad jam 11 pagi. Okey, terus bersama Mu'alim Taufik. Okey, syukran Mu'alim Suhaidi dan dipersilakan sekali lagi presenter kita Mu'alimah Rahayu. Okey, syukran kepada semua tim-tim ahli-ahli tim Mumtaz yang kami berlima ni masih setia sehingga ke segmen yang ke-20. Walaupun ada yang dalam tengah musafir, ada yang macam-macam kekangan lah. Tapi kita masih teruskan sama-sama cover-mengcover, sama-sama top up. InsyaAllah kita akan bawakan lagi siri yang ke-21. Dan doakan kami istiqomah memberi dan yang bermanfaat supaya dapat diambil manfaat dan dapat kami jadikan sebagai saham akhirat. InsyaAllah doakan kami istiqomah bersama kami lagi tim Mumtaz di Aula di minggu-minggu yang akan datang. Syukran. Okey, terima kasih Mu'alimah Rahayu dan terakhir pada Mu'alim sendiri, terima kasih di atas sokongan adik-adik di luar sana dan rakan-rakan guru yang terus setia bersama kami Mumtaz di Aula dan terus memberi semangat dan sokongan kepada kami untuk menyediakan kepada anda semua aplikasi-aplikasi yang lebih menarik selepas ini. Jadi mudah-mudahan usaha kita hari ini dan seterusnya yang sebelum-sebelum ni dan yang seterusnya akan diberikan ganjaran dan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi akhirnya jom. Dia tak ada dah PKP lagi, tak ada dah. Jom kita buat bahan PDPR dengan Mumtaz di Aula. Okey, jumpa lagi. Ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Syukran atas tumpuan anda semua. Jangan lupa terus setia bersama kami untuk sesi seterusnya. Dan banyak lagi aplikasi yang menarik bakal diterokai. Jangan lepaskan peluang ini. Semuanya hanya di Akademi YouTuber Malaysia. Jangan lupa subscribe, komen, like dan share.
dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.